Ni pucuk peria pantai tadi. Kak Ayah dah siang dia dan dah bersihkan dia. Ni pula tempe yang dah diletak garam dan kunyit. Ni kita ada bawang putih, cili kering dan bawang Holland. Kita perlukan santan dan serbuk perasa. Kita masukkan santan dulu ya. Santan cair. Masukkan pucuk peri pantai. Masukkan bawang putih. Bawang Holland. Dan cili kering. Masukkan sikit garam. Kita masukkan serbuk perasa. Kita masukkan santan yang selebihnya. Sekarang kita goreng tempe. Tempe kita goreng separuh masak je. Lepas tu kita masukkan ke dalam sayur kita. Kita biar sekejap supaya tempe tadi meresap kuah ya. Okey, sekarang kita boleh padamkan api.